God, all these things. Oh! Jembatan. Jembatan namanya. Boleh tadi tau. Alah tol gay. Sengayan boleh. Puh, steady you. Sekarang ada speedboat guys. Perahu ni sini ya. Berapa bintang tu ni? Hai, ya dan ke? Nah, ni sini ya. Sini tepi ikan. Awak nak simpan di tengah-tengah. Pelik gaya. Oh, nak kena. Later, much, much later. Rest kita on. At left. Dapat pusingan. Kayo, ayo. Lah kayo mamai. Mau kayo nya. Dai nya. Kena kayo ya? Ya. Nah, kau. Kau nasi itu ni macam. Apo. Nah, api kakau. Kayu lantai nak apa pot ke lantai? Hey, hanya mimet dah. Nya. Kemudian lah, dia narik kayu depan ni. Ini tak. Aneh lah jauh. Ada pura kayu nya. Hari kedua guys. Hai. Tiada nak berhenti nua. Dua itu kat dia. Dua cakap sahaja. Malam mahal gay. Dia petan. Hei.
sama tu macam gay. Landing, landing here at Kanowit River. Huh? A lot of debris. Sungai Rajang is there. High tide, water coming in. So make the sound bigger. Just too bad, guys, too bad. Apo. Lepas baru. Dah punya. Ini parah. Itu dia. Undang yang dibawa kan, bawa batunya. Hup. Hup. Bayarnya. Woo! Ada pakai itu.